No, boss. You... Okey tak? Orang yang apa? Tadi dia. Ha? Tadi dia lah tadi. Pergi lagi. Mana? Ada dekat dalam tu. Dia kat mana? B. Nice. Kamu. Aduh, sugary eh. Sugar. Mana ah, sugary? Silap. Nice. Reload, reload, reload. Reload, letak masuk kita. Tak sempat. Nice try, nice try. Bodoh, judi pi lagi. Aku tak pakai. Kau pakai kita? Malah, aku belum buka. Hai. Siap. Aku tak pakai, benda sweet lah kan. Pi yang 9 je. Pira elok 21. Ah, ada satu. Alah. Clan apa ni? Ya Tuhan. Asal. Pedih lah. Tinggal gua sorang je ni. Ah! Woi. Ya, yang paling gas lah. You pergi atas ya. Keluar atas. Atas ya? Top ni. Ah, top. Hai! Ada ke, ada kes! Go one eh. Hai, keras betul! Ya Tuhan! Body, body, body! Stop! Ha, dia keras gila dia tu! Kebal betul! Ultra kill! Masuk lewat. Dah dah. Boleh menang eh ayam ni. A bomb has been planted. Mission kill. Nice. Boleh smoke, boleh smoke, kita boleh smoke. Aku boleh, aku boleh. Kau nak tak, kau nak tak. Smoke. Kau ada apa? Jap. Aku tak ada weapon ni, bangang siap. Lupa pula. Bagian ada kan? Yelah, lupa pula dia dah tu. Apa baling bom macam tu tu? Kira ada satu? Top. Alah. Top mana? Top oh, dia. Nice, nice, nice. Okay. Dah, dah, dah. Top B satu eh. Ada eh. Top dia satu. Top B ke? Top dia. Ah tu. Okay, first game, can do this. Mission accomplished. Mmm, ping. Balik lagi, balik lagi, balik lagi. Aduh, dia baling. Dah keluar depan. Ada mana mana mana. Pasal mana mana. Dua madu, dua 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 dua. Double kill. Headshot. Alah. Pahat tiba naik ni. Di bawah juga. Aduh, top dia.
Eh, clear. Yang kau tahu? Aku bawa tu. Boleh space bawa lagi lah. Mana boleh aku tekan tak boleh pun? Tak tahu lah, kena kena bug. Hambat ke? Aku kata clear ke? Discord ke? Siapa yang tak ada Discord? Seorang. Ha? Nama lah tak ada lah. Oh. Nantah je lah. Tunggu tu eh, so far. Tak ramai. Mama. Mama, help. Kat top lagi eh, kat top lagi eh. Kat top lagi, top lagi. Kira mamu lah, top dia. Alah, lupa lah shotgun tadi. Jadi top, jadi top, jadi top. Nice, mamu. Sofa, sofa, sofa. Sofa? Sofa? Kan? Haa, yeah, sofa, sofa. Haa. Nice. Hai. Hey. Babi, dua aku share, dua rush. Alah, wuih, budi. Ada, Fira. Eh. Why? Nice, nice. Macam mana dia tahu? Heal. Melalu, lu, lu. Heal, heal. Look lah, dia ni. Top luar satu eh. Dia pergi top B. Top B, top B, top B, top B. Keluar, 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 keluar je. Keluar je. Pakai rifle dia. Pakai rifle. Top B, top B, top B. Hei! Belah, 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 belah. Jangan, jangan. Biar, biar. Tunggu dia set lah. Mana? Degi A. Degi A. Jaga long tu. Ada, diorang ada sniper. Nama loot ke dia punya ni? Relax ke apa? Saya tengok macam tu bangang. Saja. Lagi straight eh. Serius tak nombor ni. Mission accomplished. Bangang siya. Hei, budak ni main-main. Rock and load. Stop ada ya, kira. Duduk situ, duduk situ. Dalam dia ada satu. Sofa pun ada ni. Last mana? Dalam B, dalam B. Dalam B mati belum? Dua dah. Hai, top. Top dia. Mission accomplished. Yeah, alright. Bodoh, siapa? Bawah apa?
Stay. Mana? B set, B set. A bomb has been planted. Tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu budak dah datang tu. Jadi make it ya? Ada. Ha, tunggu je lah. Tak payah, tak payah, tak guna, tak guna. Mati je lah. Mati je sini. Tunggu je lah. Turun, turun. Backup, backup, backup. Ha? Fifi, fifi, fifi. Oh, tak. Haa, redo! You guna make it ke? Tak. Tak. Tak payah, tak payah. Tak payah, tak payah. Budak bawah mati. Take no prisoners. Come on, come on, we can do this. Now, so far. Ui, laju! Top B, top B 2. Top B 2. Top B 2. Aduh. Top B eh, kira. Nice. Relax lah. Ada lagi top B tu. Area di sana lah. Should be lah. Ada lagi ke top B ni? Tak tahu. Tengok. Tak ada dah. Ha, duduk je lah atas. Duduk je. Tunggu dia set ke. Datang ke orang. Stay je. Bi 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 bi. Mission accomplished. Rock and load. Fire in the hole. Gas, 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 gas. Ah, satu lagi. Ah, dalam B. Dalam B ya. B set lah. Go. Go, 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 go. Shotgun, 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 shotgun. Nah, one more luar. Tengok luar, tengok luar. Nice. Sama lah KD.